hari ni saya nak sharekan tips sikit. Macam mana you boleh, macam mana boleh, apa tadi tajuk dia? Macam mana nak kritikalkan masalah kajian. Sebab saya tengok banyak orang kalau personal coaching dengan saya, masalah dia ialah komen daripada panel ataupun daripada semasa mereka buat proposal defend, different proposal, panel kata masalah dia tak sampai level PhD ataupun isu dia tak kritikal. So macam mana, tapi bila saya dia terangkan kat saya cerita tu, saya boleh faham. Cuma bila dia menulis tu ataupun mungkin bila dia sampaikan apa ni, isu yang dia nak ketengahkan sebagai masalah kajian tu, mungkin tak kritikal cara penyampaian. Jadi oleh itu kita nak, macam bila tak kritikal, so kritikal tu maksudnya dia punya olahan, macam mana dia olah masalah tu sehingga dia mencapai satu tahap kritikal yang cukup untuk level PhD. Okay, sebenarnya apa-apa masalah pun cukup kan, cuma cara macam mana you nak tengok. Sebab you dah level PhD, so you kena fikirlah cara olahan ayat yang you pilih tu adalah cara yang ilmiah, cara ilmiah. Bukan macam you buat penyelesaian masalah masa you bekerja. Sebab selalunya orang kerja industri lah, dia ada challenge kat sini. Sebab dia kata dia memang hadapi masalah macam ni. Saya faham, tapi bila dia nak convert ataupun nak sampaikan dalam bentuk penyelesaian ilmiah, benda tu tak sampai. So macam mana kita boleh kritikalkan? Senang je nak kritikalkan ni. Itu satu isu macam nak kritikalkan. Isu kedua adalah kadang-kadang student ni dia suka sangat, dia suka doktor tak ada literature local, tak ada literature Malaysia. So macam mana? So itu pun tak jadi masalah. Sebab kita boleh support dengan either statistic figure atau prelim, prelim study kan, untuk confirm the gap. Okay. Tapi hari ni saya nak fokus untuk apa ni, macam mana nak kritikalkan masalah kajian. So kita nak kritikal masalah kajian ni, sebenarnya you kena challenge diri you. You kena challenge diri you untuk tanya. Okay, untuk macam elaborate, untuk bukan macam, untuk elaborate. Kalau aku tak buat ni, so admin boleh bagi buku Ella tak, admin? So kalau aku tak buat ni, apa implikasi dia? Consequences tu kepada siapa? Implikasi buruknya kepada siapa? Siapa tu? Could be individual, could be organisation, could be stakeholder, could be some target group. Identify. Kita tak nak general, kita identify siapa. Of course lah, sebab kenapa kena tengok pada implikasi? Sebab you nak cerita, kalau you tackle masalah tu, benefit dia kepada siapa? So benefit dengan implikasi ni dia berkait. So implikasi menerangkan betapa kritikalnya masalah tu, ataupun consequences tu menerangkan betapa kritikalnya masalah tu. Ada setengah school of thought dia letak dalam problem statement, ada setengah school of thought dia letak dalam significant of study punya write up. Depend on school of thought masing-masing. Jadi you, dia relate dengan relate dengan apa tadi? Relate dengan siapa yang dapat benefit tu. Benefit tu pun jangan tulis generic. Kalau generic, itu kita tak nak. Itu macam cakap cakap orang biasa. Boleh lah, senang lah cakap generic. So kita nak, okay, melihat kepada masalah kajian tu, benefit tu, target group dia siapa? Individual tu siapa? Target group dia siapa? Organisasi yang macam mana dapat benefit? Jangan bagi general tu macam ni tau. Mereka yang akan mendapat manfaat adalah pihak industri, pihak government, pihak universiti. Itu semua generic, kita tak nak. So siapa di pihak industri yang mendapat tu? Industri mana? Industri sekian-sekian, SME, level sekian-sekian, bla bla bla, ataupun target group orang di luar bandar, urban poor, gini-gini. Detail, bukan detail, spesifik. Siapa target group yang dapat benefit? Kalau group lah, kalau industri-industri lah, kalau company-company lah, firm-firm lah. Sebab ada banyak kan, you cerita banking ke, cerita apa ke, construction ke, banking ke, OSH ke kan. OSH pun besar. OSH part mana? So be specific. Key dia adalah kritikalkan implikasi dan consequences secara spesifik pun kita tak nak generic. Jangan sesekali tulis dalam thesis benda yang generic, kita tak nak. Bila spesifik tu maksudnya you dah tahu dah target you siapa. Sebab itu berkaitan dengan scope. Itu saja tips untuk hari ini. Ada soalan? Sebab banyak sangat, sebab saya saya respect orang yang bekerja bertahun-tahun, 15 tahun, 20 tahun,
dia dah ada experience, knowledge yang banyak. Cuma mungkin cara dia nak terjemahkan, mereka nak terjemahkan ke penulisan ilmiah atau penulisan akademik tu, dia tak faham. Sebab saya faham apa yang mereka alami tu adalah sebenarnya benda-benda tu betul. Masalah yang mereka memang dah hadapi kat industri. So macam macam mana kita nak bagi faham cara nak menulis, itu saja. Of course kena ada evident ataupun support daripada literature. Sebab itulah tak semestinya support tu datang daripada local, daripada Malaysia punya konteks. International pun konteks pun boleh support apa ni, citation, sebagai citation ataupun evident untuk part problem statement, kan? Sebab implikasi dengan benefit tu dia berkait. So yang spesifik tu mungkin tak ada literature yang spesifik ataupun literature yang menjurus dalam konteks Malaysia, tapi yang generiknya, kebaikan secara generik pasti ada dalam international context. So literature international context pasti ada, sebab yang generik punya kebaikan atau implikasi kita senang nak dapat literature daripada international context. Tapi yang spesifik, itulah yang you nak hasilkan, yang itulah specialnya dalam kajian you nak buat dan mengapa you nak buat, dan itu adalah part of you punya contribution dalam knowledge. Okay, itu saja untuk hari ini, sehingga kita bertemu lagi di lain masa.